Okey, oleh sebab sebelum ni aku dah tunjuk macam mana Halal Kitchen. So, inilah pula tempat makan dia. So, sepanjang panjang ni, inilah dia semua makanan. So, korang boleh pilih lah. Tengok ni, ada orang famous gitu. Okey. So, korang boleh tengok lah. Korang boleh makan puas-puas dekat dalam ni. Segala jenis makanan ada. Yang penting, halal.